Soalan terakhir. Rajah Nambah menunjukkan kedudukan tiga titik P, Q dan R pada permukaan bumi. O adalah pusat bumi. Okey. P, Q dan R adalah pada permukaan bumi. Dan O pula adalah pusat bumi. Longitude dari R, longitude bagi R ialah 100 degree east, 100 darjah east. Ini R 100 darjah east, timur. Okey, itu informasi yang telah diberi. Selain daripada itu, dalam diagram sini kita diberitahu baru bahawa sudut daripada paksi bumi ke Q dan R adalah 120. Okey. Dan juga sudut daripada titik tengah bumi pada pusat bumi dari P ke Q adalah 55. Okay, semua informasi itu perlu kita fahami kerana ia dapat membantu kita menjawab soalan sfera bumi ini. Ya. Kita lihat kepada soalan A1, nyatakan latitude bagi Q. Latitude bagi Q, okey, tidak susah. Kita nak tengok latitude bagi Q. Ia berada pada 55 darjah. Maka latitudenya ialah 55 darjah arah ke selatan, south. Kita jawabnya di mana kawasan jawapan ada di sini. Latitude bagi Q ialah 55 darjah selatan ataupun south. Soalan kedua pula, nyatakan kedudukan bagi P. Okey, P. P ada berada pada ekuator ataupun khatulistiwa, jadi latitudenya adalah 0 darjah. Yang kita nak tahu sekarang ni longitudenya pula ya. Bagaimana kita nak tahu longitude? Informasi telah diberi bahawa R adalah 100 east. Ini informasi telah diberi ya. R 100 east. Tetapi sudut di antara R ke paksi bumi ke Q atau juga sama lagi dengan P, Q dan P adalah berada pada longitude yang sama. Jadi kalaulah R berada pada 100 darjah timur, maka adalah satu garisan Greenwich somewhere here, di sini lebih kurang. Kalau saya lukis garisan daripada pusat bumi di sini, maka sudut ini adalah 100 darjah. Dan di sini pula berapa darjah? Sudah tentunya 120 tolak 100 darjah, iaitu 20 darjah. 20 darjah apa? 20 darjah west, berada di barat. Kita boleh menjawab soalan A2. Informasinya semuanya ada ya. Okay, P berada pada khatulistiwa. Bermakna 0 darjah latitude. Dan juga longitude P adalah bersamaan dengan 120 tolak 20 darjah, iaitu 100 darjah barat, west. Jadi lokasi bagi P ialah 0 darjah latitude dan 20 darjah west ataupun barat. Jadi ini jawapan untuk A2. Soalan B pula. T terletak 7200 batu nautika ke utara R.
hitung latitude bagi T. Okey, T terletak berapa? 7200 batu nautika utara R. Sini R, T ada 7200 utara R. Maka setiap batu nautikal adalah bersamaan dengan 1 minit, kosong darjah 1 minit. Jadi kita tulis di sini untuk memudahkan kita menjawab soalan. Satu batu nautika adalah bersamaan dengan kosong darjah 1 minit. Jadi kalau 7200 batu nautika jadi lokasi, bukan lokasi tetapi latitude, lokasi T berada di 7200 batu nautika bahagi 60, iaitu guna kalkulator lah, 7200 bahagi 60 iaitu 120 darjah ke utara R. Betul ke R? Okey, betul R ya. Saya lukis satu garisan di sini dan T mungkin berada di sini lebih kurang. Okey, itu adalah 120 darjah. Tetapi R berada pada 55 darjah south ya. Ini ada 55 darjah. Jadi berapa sudut yang saya lukis hijau ni? 120 tolak 55. Sebab dia nak tahu latitude saja ya. Jadi latitude T adalah bersama dengan 120 darjah tolak 55 darjah, iaitu berapa? Kalau 120 tolak 60 jadi 60, kalau 55 jadi 65 lah. 65 darjah berapa? North or South? Sudah tentunya North, utara. 65 darjah ke utara. Jadi ini jawapan untuk soalan B. Soalan C pula, hitung jarak dalam batu nautika dari R ke arah barat Q. Diukur sepanjang selarian latitude sepunya. R ke Q mengikut sepanjang selarian latitude sepunya R ke Q. Kita lihat R ke Q. Okey, saya nak buang dulu apa yang tak perlu. Okay, R ke Q. R ke Q adalah garisan ini di sepanjang latitude sepunya, bukan di sepanjang, bukannya jarak terdekat tetapi di sepanjang latitude sepunya. Kalaulah jarak terdekat, kita lihat daripada pusat bumi, oh mungkin berada di sini, itu jarak terdekat. Tetapi kita bukan nak mengira jarak terdekat tetapi sepanjang latitude sepunya, itu yang kita nak cari. Dan sudutnya daripada Q ke paksi bumi ke R adalah 120. Telah pun diberi di sini 120. Jadi itu informasi yang diperlukan untuk kita mengira. Dan juga satu lagi. P, Q dan R berada pada latitud 55 darjah selatan. Ini satu lagi informasi yang kita perlu sebab kita perlu menggunakan formula jarak. Jadi jawapan untuk C ialah jarak RQ sepanjang selarian latitude sepunya
adalah bersama dengan okey 120, itu 120 darjah ya. Kita darabkan dengan 60 minit. Sebab kita nak cari batu nautika, berapa batu nautika, sebab satu batu nautika adalah bersama dengan 1 minit kosong darjah 1 minit. Jadi kita nak tahu batu nautika, kita kena darabkan darjah 120 darab dengan 60. Kemudian kita darabkan dengan kos 55 darjah. Ha. Kerana apa? Kerana R dan Q berada pada 55 darjah selatan. Jadi kita perlu mendarab dengan kos 55 kerana kita tahu apabila titik itu pergi lebih jauh ke selatan atau ke utara jarak dia akan menjadi lebih dekat kalau kita bandingkan dengan jarak di sepanjang khatulistiwa. Kalaulah A dan Q berada di sepanjang khatulistiwa, jadi kita boleh darab saja 120 dengan 60. Kita boleh dapat batu nautika dan pada khatulistiwa latitudenya adalah kosong. Jadi kalau kos kosong darjah adalah bersama dengan 1. Jadi 120 darab 60 darab 1, mudah saja. Tetapi sekarang R dan Q berada pada bahagian selatan, 55 darjah selatan. Jadi kita perlu darab dengan kos 55 darjah. Jadi kita boleh gunakan kalkulator saja. +120 darab 60 darab cos 55. Ini jawapannya. Kita ambil ke dua titik perpuluhan. 412975. Betul ke? 4129. Bukan 4127, 4129 75. Okey, saya betulkan. Batu nautika. Okey, siap untuk soalan C. Dan soalan D, iaitu soalan terakhir bagi kertas 2 matematik. Hitung purata laju. Sebuah kapal terbang berlapas dari R ke arah arah ke utara ke T. Masa untuk penerbangan ialah 11 jam. Hitung purata laju dalam knot bagi penerbangan itu. R ke T. R ke T. Saya telah pun delete tadi. T di mana? T di sini dan kalau kita ingat betul T ke R ialah 120 darjah. 120 ke, kita lihat semula di mana tadi T. Okey, soalan daripada soalan B sebentar tadi 7200 batu nautika ke utara R. T terletak pada 7200 batu nautika ke utara R. Jadi berapa sudutnya latitude bagi T? Soalan untuk B. Latitude untuk T adalah 65 dan sudutnya daripada R ialah 120. Jadi itu informasi yang kita perlu tahu. Jadi betul lah 120. Ini 120 darjah daripada R ke pusat bumi ke T. Dan ia sejauh 7200 batu nautika. Nak tahu purata kelajuan, adalah bersama dengan jarak dalam batu nautika 7200 dibahagikan dengan berapa masanya, 11 jam tadi ya. Kita tak perlu pun tahu latitude ataupun sudut kita hanya perlukan jarak dalam batu nautika dan juga masa. Kita nak tahu knot
masa sebelajaran kita nak dihitung dalam knot. Jadi dalam, kalau dalam knot, kita bahagikan jaraknya dalam batang detika dengan jam, 11 jam. Jadi 7200 bagi 11. Kita dapat jawapan dalam knot. Dan kita akan gunakan kalkulator. 7200 bahagi 11. 654.55. Okey, jadi itu dia jawapan untuk D. Kita telah pun selesai kesemua soalan untuk kertas 2, soalan matematik SPM, SBP, Sekolah Bahasa Penuh untuk tahun 2012, iaitu tahun lepas ya. Saya harap hasil daripada perkongsian cara penyelesaian soalan SBP trial, SBP trial 2012 ini dapat membantu pelajar untuk sebagai persediaan untuk menghadapi peperiksaan SPM tidak lama lagi. Jadi saya ucapkan selamat berjaya kepada semua pelajar. Kita jumpa lagi di video-video yang akan datang, insya-Allah. Bye-bye.